Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahillahi rabbil alamin was salatu was salam ala rasulihil amin Nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd Sambungan pelajaran kita dalam kitab Anak Kunci Syurga Anak Kunci Syurga pada perbincangan yang lepas kita telah dengar cerita keimanan kita kepada haud kolam nabi. Allah SWT anugerahkan kepada nabi kita kolam. Di mana? Di mahsyar. Dalam kita duk belarak di mahsyar mencari siapa yang boleh membantu bila jumpa nabi sallallahu alaihi wasallam dapat minum air haud ini, kolam ini, orang itu tidak dahaga lagi sampai dia masuk dalam syurga mendapat nikmat yang begitu besar. Sambungan kali ini yaitulah tentang syafaat. Syafa'ah pertolongan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu mana syafa'ah. Dan bahawa syafa'ah itu benar. Dan bahawa syafa'ah itu benar. Apa makna syafa'ah? Mana pertolongan? Iaitu, tengok, Tuan Syekh kita ni telah ta'rifkan kita ni. Syafaat ini dengan katanya, iaitu menuntut kebajikan daripada orang lain untuk orang yang lain. Itu mana syafaat. Minta tolong. Kita ada masalah contohnya. Dengan orang lain. Kita pun cari siapakah kawan dia kawan dia. Siapa ni? Ah, dia kata orang tu kawan dia. Kita pergi jumpa kawan. Saudara. Saya nak minta syafaat. Awak. Tolong cakap dengan. Dengan fulan. Yang hari ni saya bermasalah dengan dia. Itu makna syafaat. Dari sudut. Pertolongannya. Dari sudut bahasanya lah. Yang kita nak di sini. Syafaat. Iaitulah pertolongan. Syafaat Nabi-Nabi dan ulama dan orang-orang yang saleh. Syafaat Nabi akan beri syafaat pada umat dia. Ulama akan juga beri pertolongan kepada orang-orang yang mengikutnya yang benar dan orang-orang yang saleh boleh bagi pertolongan kepada orang lain. Adapun syafaat Allah, apakah pertolongan Allah kepada kita kepada hamba-Nya Maka iaitu memaafkan ia akan kesalahan hambanya. Ha, kalau sebut kata syafaat, Allah Ta'ala beri syafaat kepada orang ini. Maksudnya Allah Ta'ala akan beri kemaafan. Beri keampunan kepada hamba dia. Dan syafaat yang lebih besar yang kita nak belajar dalam kitab syafaat ini. Iaitulah syafaat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Pada memutuskan segala hukum. Orang ini boleh masuk syurga. Orang ni boleh keluar daripada neraka. Orang ni darjat dalam syurga semuanya melalui syafaat Nabi yang kita akan jelaskan nanti insyaAllah. Telah ijma' ulama' atasnya. Maksudnya ulama' telah sepakat. Mengatakan bahawa Nabi kita Allah merupakan sahibu syafaatil uzma' Orang yang Allah Ta'ala beri dajak kepada dia Boleh memberi pertolongan yang besar Menyelesaikan masalah pada hari kiamat Itu dia panggil Asyafa'atul uzma Syafa'at yang besar Dan ada pun syafa'at Pertolongan Nabi Mengeluarkan orang-orang yang mengejarkan dosa-dosa besar Daripada api neraka Maka telah tetap ia dengan hadis-hadis yang mutawatir Nabi kita mengeluarkan beberapa orang yang duduk dalam neraka dia keluarkan orang ini boleh masuk syurga cerita syafaat ah ini telah disebut dalam hadis-hadis yang mutawatir apa mana hadis mutawatir tulis itu hadis yang dirawayakan oleh ramai di kalangan para sahabat kemudian ramai juga di kalangan tabi'in dan yang seterusnya ramai orang riwayat itu dipanggil hadis mutawatir. Kalau hadis yang tak ramai orang riwayat, sahih. Tapi dia panggil hadis ahad. Nah, kerana tidak ramai orang. Seperti sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati. Maksudnya syafaat aku, pertolongan aku bagi orang yang mengerjakan dosa-dosa besar daripada umat. Orang yang kerja dosa besar yang telah dibawa ke neraka dengan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam dia boleh tukar pergi ke syurga. Tulis itu. Hadis ini telah diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dengan sanad yang sahih. Abu Daud dengan sanad yang sahih syafaati li ahli al-kaba'ir min ummati Nabi SAW akan beri pertolongan syafaat kepada orang-orang yang dosa, melakukan dosa besar di kalangan umatnya. Kita kita ni pendek saja penjelasannya tentang syafaat. Kita dengar cerita sini apa dia ke as-syafaah itu? Syafaat itu apa? Nabi kita sallallahu alaihi wasallam di antara jawatan yang Allah anugerahkan kepada dia iaitu lah dia ni diberi jawatan sahibus syafaatil uzma orang yang mempunyai kuasa memberi pertolongan yang besar bila tetakala orang berlarak di mahsyar minta supaya dibantu mereka menyelesaikan masalah dalam hadis ini tengok dengar cerita. Hadis Al-Bukhari menceritakan bahawa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam satu hari duduk bersama dengan sahabat-sahabat dia. Fi da'watin. Nabi kita terima orang panggil dia, orang jemput dia, dia pergi. Ini sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawaduk dia. Orang panggil, panggil macam apa? Agak-agaknya. Meleh kambing, meleh huta, ke apa benda. Farufi'a ilaihi az-zira' Zira'. Orang angkat kepada Nabi zira'. Apa dia zira' ni? Ha? Kaki tangan, tangan kambing tu. ni zira' ni panggil ni. Ha? Kaki kambing, kaki kambing. Bukan makan hal sedap-sedap ni. Kalau kita ni mari mari rumah saya makan kepala kaki kambing, kau Kalau ajak kepala kambing nak. nak. Nabi tengok sahabat dia panggil makan kepala kambing. Tengah-tengah makan kepala kambing, dan Nabi kita suka. Makan kaki kambing ni dia suka makan situ. jadi jadi sunnah kalau kita nak makan agak kata aku mai kaki sudahlah jangan kepala. Kepala ni banyak kolesterol. Kaki sedap sikit. Hmm. Banyak pun tak banyak. Tengah-tengah duduk makan macam ni, Nabi bagi tahu kepada sahabat, Ana sayyid waladi sayyidul qaum yawmal qiyamah. Ai. Nabi kata aku makan kaki kambing pun, aku ni penghulu bagi semua manusia pada hari kiamat. Kamu tahu ke tidak? Ha. Kamu tahu ke tidak? Bagaimana Allah Taala perkumpulkan semua sekali manusia awwalina wal akhirin yang terdahulu daripada umat Tok Adam lagi sampai ke umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini dari satu tempat dia panggil mahsyar tempat kumpul setempat. apabila malaikat tiup sangka sangkakala semua keluar dari kubur kumpul setempat maka semua orang tengok semua orang duduk dengar matahari pada waktu itu hampir dengan kepala Allah wa Akbar. Boleh bayangkan. Matahari yang ada hari ini pun panas tak panas kita? Panas. Pada hari kiamat matahari duduk dekat dengan kepala. Kecuali beberapa orang yang Allah Ta'ala sebut, yang Nabi kita sebut dalam hadis, tujuh golongan orang yang boleh duduk di bawah, bayangan. Pada hari yang tidak ada bayangan. Nah, kena ingatlah cerita itu. Fayaqulu ba'dun nas. Maka manusia semua sedang bercakap. Nak ke tidak? Kenapa kita tak cari siapakah yang boleh menyelesaikan masalah? Siapa dia yang boleh menyelesaikan masalah kita ni? Siapa? Fayaqulu semua setengah orang kata Abu Kum Adam. Ha. Kita pergi belarak mencari tok kita Adam sebab dia lah manusia yang pertama. Jalan. Beribu tahun berjalan. Jumpa-jumpa dengan Adam. Ya Adam, Ishfa' lana, tolonglah kami wahai Adam. Tu ada kata apa? Rabbi ghadiba ghadban lam yaghdab qablahu mislahu. Allah Taala murka pada aku. Kerana pada waktu Allah larang dia daripada dia mendekati, wala taqrab hazihi syajarah. Jangan dekat pokok ni, aku bagi makan pokok tu. Nafsi, nafsi, kata Adam. Aku nak jaga aku hari ini. Izhab ila ghairi, gila cari orang lain. Izhabu ila Nuh, pergi cari Nabi Nuh. Jumpa Nabi Nuh, mengadu kepada dia, dia kata tak boleh, tak boleh. Nuh kata nafsi, nafsi, aku nak selesa masalah aku. Dan ada hadis lain kata pergi cari Musa pula. Nabi Musa pun sama juga. Pergi cari Nabi Isa pun sama. Bila kita jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi jawab apa? Ana laha, Nabi kata. Akulah orang yang boleh menyelesaikan memberi syafaat pada hari ini. Siapa dia boleh bagi syafaat? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah kata, aku orang yang boleh beri syafaat. Fa zinu ala rabbi. Maka Nabi kita minta izin dengan Allah minta nak beri syafaat kepada umat dia pada hari ini nak menyelesaikan masalah manusia yang berlarak beribu tahun dah ni maka Allah akan beri, beri keizinan kepada Nabi dan mengilhamkannya al-mahamid kalimah-kalimah pujian yang dia baca maka dia baca wa akhirul lahu dan nabi kita sujud bila nabi kita sujud memuji-muji Allah Allah berfirman ya Muhammad irfa' ra'sak Wahai Muhammad, angkat kepalamu. Wa qul yusma' lak. Kamu kata apa dia cakap hari ni, didengari apa yang kamu cakap. Wasal ta. Minta kamu nak minta apa? Wasfa' tu syafa'. Berilah pertolongan, kami akan beri pertolongan ini. Allahu akbar. Fa'akun kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila Allah Ta'ala beri tawaran, angkat kepala mu ya Muhammad. Minta mu nak apa? Aku beri. Berilah pertolongan kepada umat. Nabi kita dalam sujud, Nabi kata apa? Ya Rabbi ummati ummati. Allahu Akbar. Nabi kita mengadu berat. Ya Allah, aku nak selesai masalah umat aku dulu. Nak selesai masalah umat aku. Fayaqul, Allah Ta'ala berfirman kepada Nabi, In talik fa akhrij minha man kana fi qalbihi. Pergi ya Muhammad. Pergi cari orang yang ada dalam hatinya sebesar biji zarah. Biji sawi kata orang. Ada iman, keluarkan dia. Panjanglah cerita ni. Yang pentingnya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pergi sujud minta dengan Allah Taala. Keluarkan orang ni, keluarkan orang ni. Hadis hadis syafaat ini panjang. Di sini para ulama telah menggariskan bahawa Berapa kategori, berapa jenis kesyafaat itu? Ha, tengok. Nabi mempunyai lapan jenis syafaat. Tanda kat kita tu, kertas. Nabi kita yang sabitnya, Sallallahu alaihi wasallam, Allah Ta'ala beri kepada dia lapan syafaat, Lapan jenis syafaat. Yang pertama dia panggil, As syafaatul uzma. Syafaat yang paling besar, Iaitulah, Nabi kita menyelesaikan masalah umat yang sedang berlarak beribu tahun di mahsyar. Al-Syafa'atul Uzma ini diberi, dikenali dengan nama Al-Maqamul Mahmud. Al-Maqam Al-Mahmud. Tempat yang paling tinggi. Maqam Mahmud ini, iaitulah tempat yang Allah Ta'ala beri kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam hadis Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam beritahu, Nabi kata apa? Allah Taala anugerahkan kepada seorang hambanya Seorang hambanya Satu darjat yang tinggi dalam syurga Pada akhir kiamat Nabi kata aku harap akulah orang itu Tengok Allah Taala beri kepada abdun min ibadihi Kepada seorang hamba dari kalangan hamba ini Darjat Al-maqamul al mahmud Darjat yang paling tinggi Nabi kata aku mengharapkan akulah orang itu. Nah, inilah dia panggil apa dia tadi? Asy-syafa'atu al-uzma. Pertama. Syafa'atul Uzma ini darjat yang Allah beri kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, dia dia tidak beri kepada nabi-nabi yang lain. Bahkan nabi lain nak semua orang nak darjat ni tapi dia khas untuk Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, Syafaat yang kedua. Ada orang ini tasawat hasanatuhum wa sayiatuhum. Sama banyak. 50-50. Kebaikan pun 50. Kejahatan pun 50. Nak pergi mana orang ini? Nak bawa ke syurga. Ay, kejahatan banyak juga. Nak bawa ke neraka. Kebaikan pun ada. Duduk tengah-tengah dia. Tak nak pergi. Maka Nabi kita SAW dengan kuasa syafaat dia dia tarik orang ni bawa dalam syurga. Alhamdulillah selamat dia. Itu dua. kumpulan yang ketiga, syafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam kepada beberapa orang kaum yang telah diputuskan, dijatuhkan hukuman bawa ke neraka orang ni. Malaikat kata tarik orang ni ke neraka. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kuasa syafaat dia, dia boleh bawa orang itu tukar masuk dalam syurga. Aini ini syafaat Nabi yang ketiga. Yang keempat, syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang keempat, iaitulah Nabi kita mengangkat darjat ahli, ahli jannah fil jannah. Kita jangan kata, aku ni, kalau boleh masuk syurga, okey dah. Tak jadi. Ingat tak cerita orang yang terakhir sekali masuk dalam syurga? Ingat tak ingat? Kita ni jenis Melayu mudah lupa tak? Kena cerita semula. Orang ni bila dia keluar dia minta beberapa kali dengan Allah. Minta mula-mula sekali duduk dan mengaku. Keluar duduk tepi. Akhir dia minta, Ya Allah nak duduk bawah pokok dekat sikit. Minta pergi. Naik pokok lain pula dekat dengan syurga. Pergi lagi. Minta lagi. Akhir sekali masuk dalam syurga dia. Duduk dalam syurga minta nak darjah yang tinggi. Tengok ni. Dia kata apa sini syafa'atuhu syafa'at Nabi sallallahu alaihi wasallam fi aqwamin kepada beberapa orang kaum yang telah duduk dalam syurga untuk naik pangkat. Ha, jadi syurga tinggi dah derajat dia nak naik lagi maka Nabi kita angkat orang ke atas. Doa banyak-banyaklah kita. Apa benda dia dapat syafaat kita tengok nanti. Yang kelima syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada beberapa orang kaum. Beberapa orang kaum yadkhulunal jannata bighairi hisab. Mereka boleh masuk syurga tanpa hisab. Allahu akbar. Tanda keluar daripada kubur berjalan tak lalu ke tempat checkpoint hisab. Jom. Lalu macam VIP lalu, terbang terus masuk dalam syurga tanpa hisab. Nabi kata 70,000 di kalangan umat aku ni masuk syurga tanpa hisab. Jadi siapa orang itu? Nak kenal ke tidak? Nabi kata orang-orang yang tidak minta dijampi. La yarquna wala yastarqun, tak menjampi dan tidak minta dijampi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, orang yang sangat bertawakal pada Allah, ini kategori orang yang boleh masuk syurga tanpa hisap. Jemaah kita ni cakap bomoh semacam ni. Sakit kepala bomoh, sakit gigi bomoh juga. Takik gigi gigi cabuk ya keda tak ayo eh, mau bomo. Wak nyus rai tawa habis nak. Banyak sangat ni orang ni kategori surga tanpa hisap terlepas lah. Baik. Yang keenam syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam fi takhfifil azab. Untuk merengankan azab. Orang ni kena azab dah nak mengurangkan sikit ammann kana yastahiquu dari kalangan orang yang telah kena azab kasyafaatihi fi ammihi abi talib seperti syafa'at nabi kepada pak saudaranya abu talib kena abu talib ni siapa kena pak saudara nabi ayah kepada ayah siapa ali bin abi talib nak baca selalu tak ingat pula dah tak kenal pula dah waktu baca tahu waktu tanya tak tahu tak? Ya. Pak saudara dia Abu Talib ni. Yang menjaga dia daripada dia budak sampai Abu Talib mati. Tapi tak mau masuk Islam. Yang menyebabkan Abu Talib mati tidak Islam. Nabi kita tak boleh selamatkan dia daripada api neraka. Sebab dia tidak mengucap. Maka pak saudara dia lain tanya. Ya Muhammad. Apa dia yang kamu boleh tolong pak saudara mu. Yang duk tolong mu daripada budak sampai dia mati. Apa dia yang kamu boleh tolong. Nabi SAW beritahu. Aku tolong, setakat mana yang boleh nak lepas daripada neraka tak boleh sebab dia tidak beriman. Tetapi setakat mana? Setakat duduk dalam neraka, kakinya masuk dalam neraka, tapi gelegak dia punya panasnya sampai gelegak otak dia. Bah bah finnah. Tu ya boleh. Daripada terjun terus dalam neraka, kaki duduk dalam neraka. Allahu akbar. Assallahu alaihi Yang ketujuh, syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ahli jannah an yu'zana lahum bi jannah orang ni boleh pergi syurga tapi pintu belum buka pintu syurga tak buka maka nabi beri dengan pertolongan dia malaikat ifsah buka pintu orang ini nak masuk masuk nabi yang ke-8 syafaat nabi sallallahu alaihi wasallam fi ahli al-kaba'ir min ummatihi orang-orang yang buat dosa besar dari kalangan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini dia berdosa minum arak pun ada, curi pun ada, zina pun ada, tapi dia tidak kafir. Nah, ini bahaya kalau kafir, habis cerita. Tutup fire kata orang. Oleh kerana dia tidak kafir, maka Nabi kita bertarik dia, keluarkan dia daripada neraka, bawa ke syurga. Dia panggil golongan Al-Jahannamiyin. Siapa dia buat ni? Buat-buat Jahannamiyin, orang-orang banduan neraka duduk di syurga. Di syurga boleh kenal juga. Siapa tu? Bawa-bawa banduan. Ha, jadi kita minta kepada Allah walaupun terlepas daripada neraka masuk syurga tapi tak maulah lah kita jadi banduan. Kita nak al insya-Allah dengan pertolongan Allah, dengan doa kita, dengan kekuatan iman kita, dengan ibadat kita, kita berdoa banyak-banyak, minta syafaat Nabi, terus masuk dalam syurga. Kalau boleh tu bi ghairi hisab lagi, tanpa hisab. Ah ha, jangan duduk berdoa banyak tapi duduk berdoa tak ada harapan kita. Ini lapan kategori Nabi kita sallallahu alaihi wasallam diberi kuasa oleh Allah Taala memberi syafaat pada hari kiamat. Hmm. Baik. Apakah syafaat itu macam mana? Hmm. Jadi hakikat syafaat itu dia kata apa? Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Allah Taala beri kepada dia syafaat. Itu jelas, itu syafaat Rasulullah. Ada lagi disebut dalam kitab kita tadi, dia kata apa ni? Syafaat nabi-nabi dan ulama dan orang-orang soleh. Ha, syafaat nabi? Siapa lagi? Para ulama dan orang soleh. Baik. Apakah semua orang ni ada kuasa syafaat? Tak. Para ulama telah menggariskan di sini. Orang yang Allah Ta'ala nak beri kuasa syafaat ini ada dua, kata dua syarat dia. Syarat yang pertama, iznullah ta'ala li syafi'i ayya Orang itu telah mendapat keizinan. Allah Ta'ala beri keizinan kepada dia. Hamu gitulu. Gitulu murid -murid kamu pergi tolong. Pergi orang ni. Pergi tolong mak ayahmu. Tolong murid-murid kamu. Itu. Sebagaimana Allah Ta'ala

tidak memberi syafaat di sisi Allah Taala kecuali kepada mereka yang Allah Taala izin kepada dia. Itu syarat yang pertama. Tanda syarat yang pertama orang yang boleh beri syafaat pertolongan kepada orang yang pertama sekali setelah mereka mendapat keizinan daripada Allah. Yang kedua, rida Allah. Allah Taala redha kepada orang yang nak disyafaatkan itu. Tuhan rada. Kalau kita nak tolong saya saja. Eh, kawan aku tu baik dia tu. tu. Atas dunia selalu je belanja saya. Nak kita tolong dia? Tak. Kita nak tolong tu. Orang tu sendiri. Telah pun mendapat keredaan Allah Ta'ala. Sebagaimana Allah Ta'ala perman ayat. Wala yashfa'una illa limanir tada. Tidak boleh menerima syafaat itu. Kecuali bagi orang yang. Telah diredai oleh Allah. Ha, baiklah. Siapakah tanda? Siapakah orang yang berhak menerima syafaat Nabi ni? Tulis. Yang pertama, kita nak kenal ni sebab siapa nak kenal? Sebab kita nak jadi orang ni. Nak jadi orang membuat persiapan diri, bersedia bila-bila masa agar kita dapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa? Allah Ta'ala tidak reda orang itu menerima syafaat. Kecuali orang-orang yang telah bertauhid kepada Allah. Tulis. Yang pertama sekali, orang yang tauhid kepada Allah. Mengesahkan Allah. Tidak melakukan syirik segala kata. Mana dalil? Ha, tanda dia. Imam Muslim. Rahimahullah Ta'ala telah meriwayatkan satu hadis. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Apa hadis itu? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Li kulli nabiyyin da'waton mustajabatun." Bagi setiap nabi ada doa mustajab. Ha. Fa ta'ajjala kullu nabiyyin da'watahu. Semua nabi-nabi lain telah menggunakan kuasa dia. Contoh tengok Nabi Nuh alaihi salam, bila dia berdakwah pada kaum dia berapa ribu tahun? 950. Al-Quran kata al-fasanatin illa khamsina. 1000 kurang 50. Hey. Pada dah tak? 950 tahun dakwah. Berapa orang yang ikut dia? Nabi Nuh guna kuasa doa. Rabbila tazar alal ardi minal kafirina dayara. Innaka intazarhum yudillu ibadak ولا yalidu illa fajiran kafara habis Nuh kata Rabbi waitu aku la tazar jangan tinggal seekor pun kafir atas dunia ni Innaka intazarhum yudillu ibadak kalau mu tinggal lagi sehari lagi ramai dia sesakkan orang Bila Nabi Nuh angkat tangan Allah Taala mustajab doa dia apa jadi air turun daripada langit air keluar daripada bumi. Jadilah banjir besar. Dalam banjir besar tu ada orang hidup. Tak ada. Mati habis. Yang hidupnya siapa? Yang duduk di atas bahtera Nabi Nuh. Hak ni yang selamat. Salah seorang yang tak selamatnya siapa? Anak dia sendiri, Kanaan. Anak Nabi Nuh sendiri, Kanaan. Pun tenggelam bersama orang kapir. ini kita takut ni. Kita orang Islam dah. Tapi anak-anak ada jaminan. Jadi orang Islam tidak ada jaminan kita sendiri pelajar-pelajar kita anak-anak ni belajar akidah kuat-kuat biar kita jadi orang-orang ni orang yang ada harapan untuk menerima syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata apa Nabi lain guna bakor Nabi Musa doa bila dia berjalan Sapari laut belakang Firaun dengan tenteranya dia hadapan laut nak pergi ke mana bukannya boleh berenang laut begitu kuat Nabi Musa berdoa, Tuhan kata, "Rembah tukakmu ya Musa." Idrib bi asaqal bahr. Campuk tukak, pukul ke laut. Laut terbelah pa, fakana kullu firqin kattaudil azim. Laut sebelah pom Musa berjalan dari laut rilek. Nabi kata apa? Ih inni ikhtaba'tu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah. Aku simpan doa kuasa syafaat kuasa doa aku ni untuk menyelesaikan masalah umat pada hari kiamat. Allahu akbar. Tinggi tak tinggi? Rahmat tak rahmat Nabi kita? Sangat besar rahmat. Itu Nabi cerita. Apa Nabi beri jaminan kepada kita? Fahiyana ilatun insyaAllah. Man mata min ummati la yusriku billahi syai'ah. Nabi kata, aku akan terkena kepada orang yang mati di kalangan umat aku yang tidak melakukan syirik pada Allah sesuatu. Boleh tak boleh kita? InsyaAllah. Kita termasuk di kalangan orang yang boleh syafaat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jauhkan diri daripada perbuatan syirik. Perbuatan syirik kita dah sebut panjang dah dalam cerita-cerita kitab dosa besar kita. Baru ni sebut lagi. Perkara-perkara yang boleh mengusahkan iman perkara yang boleh menjadikan syirik. Ha, tuan, tuan boleh dengar rakaman dia dalam kitab syarah kepada kita mesti hadis jilid pertama. Bab yang ketujuh, ana telah hujrah panjang. Apa benda yang boleh merusakkan iman yang menyebabkan seorang itu menjadi syirik? Ha, kena dengar. Belajar betul-betul kerana ini isu sangat bahaya. Nabi kata apa? Orang yang mati tidak melakukan syirik, fahiyana ilatun, orang ini berhak mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Panjanglah cerita. Dalam hadis lain pula, hadis Muslim juga tentang syafaat ini. Allah Taala kata apa? Syafaatil malaikatu wa syafa'an nabiyyun wa syafa'al mu'minun semua boleh bagi syafaat. Malaikat boleh, nabi-nabi, orang oh yang mukmin, wa lam yabqa illa arhamur rahimin. Yang tak beri laginya Arhamur Rahimin, Tuhan yang paling kesian belas. Fayak bidu kabda nar, Allahu Akbar. Dengar cerita ni. Pada waktu itu Allah Taala tiak bidu Ambil satu ambilan minan nar daripada neraka. Fayuk rijumin hakau menlam yak khairan katu. Pada waktu itu Tuhan keluar daripada neraka sekumpulan orang yang tak pernah buat kebajikan dengan rahmat Allah. Ha, nah, jadi kita kena banyak berdoa lah. Macam mana pun yang paling besar sekali kita kena jaga Kena jaga apa? Kena jaga iman kita Jangan pada waktu Hadis tentang syafaat ini terlalu banyak Yang kita sebut tadi Dalam syekh kita sebut tadi Hadis ini hadis mutawatir Dalam hadis yang sahih hari ini Allah Taala berfirman Akhriju minan nar Man kana fi qalbihi misqalu habbatin min khardalin min iman Keluarkan daripada neraka Dia perintah pada mereka orang-orang yang ada dalam hatinya misqalu habbatin min khardalin sebesar biji sawi daripada iman fayukhraju minha qadis waddu Allahu akbar malaikat ambil orang yang kena azab ni ambil keluar daripada neraka hitam legam hangus terbakar dia macam orang yang kena bakar sini hitam tak hitam hitam fayulqauna fi nahril hayah Maka orang ini dibawa dicampuk ke dalam sungai kehidupan, sungai hidup dipanggil Nahrul Hayah. Sampo yang itu Fayambutu nakama tambutul habbatun min janibi sail, maka tumbuh baliklah kulit dia cantik semula. <tum> <tum> ha, akbar. Kamu yang dibawa ke dalam syurga, ini disebut dengan nama Jannah Nabiyyin. Jannahmi, An-Jannahmiin. Panjang hadis. Yang terakhir satu cerita dia kata apa? Beberapa orang sahabat ni dia pergi jumpa dengan seorang seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata dalam hadis yang terakhir dalam hadis syafa'ah ini yang panjang dalam Bukhari Allah Taala berfirman wa izzati wa jalali wa kibriyai wa azamati Tuhan kata wa izzati demi kemuliaan aku kemegahan aku kebesaran aku keagungan aku la ukhrijanna minha aku akan keluarkan daripada neraka ini mengqala la ilaha illallah. ini kelebihan la ilaha illallah. Maka kita kena jaga betul-betul. Kita kena ingat betul-betul. Kalau tidak kita duduk dalam keadaan bahaya ke tak bahaya? Bahaya. Baiklah. Itu yang pertama. Yang pertama sekali, orang yang boleh syafa'ah Nabi siapa dia? Orang yang beriman ahlut tauhid yang tidak merusakkan imannya dengan sesuatu, tidak melakukan syirik, maka orang ini boleh. Ada lagi yang lain disebut oleh para ulama, iaitulah cerita azan. Dengar ada cerita azan. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Amr bin Al-As Abdullah bin Amru, Ibn Amr bin Amr bin Al-As dalam hadis Muslim dia kata apa? Nabi kita bersabda, "Iza sami'tumul muazzin" Dengar cerita ni. Hak ni ni kita macam tak kena ya ni. Macam tak kena. Macam tak pernah belajar. Nabi kata tanda baik-baik. Iza sami'tumul muazzin apabila kamu dengar orang azan Allahu akbar Allahu akbar. Faqulu misla ma yaqul hendaklah kamu kata seperti muazzin kata. Kita kena kata apa? Allahu akbar Allahu akbar. Orang yang tengah tengah bercakap kena berhenti. Orang yang tengah apa pun kena break pelakon. Untuk menjawab azan. Hmm. Ashhadu alla ilallah, ashhadu alla ilallah. Kemudian kecuali dalam hadis ni kata apa? Kecuali ketika sampai di hayya 'ala salah. Hayya ala al falah. Ah kita kata apa situ? Ha? Jawab kuat-kuat nak dengar. La haula wa quwwata illa billah. Kenapa? Pasal apa tak ikut juga? Tak kata hayya ala salah kat rumah kita. Ha, ini ini jadi masalah sini. Sebabnya hayya ala salah tu muazzin tukang bang kita panggil. Wei, hey, mari semaya. Hadir rumah tu. Mari mari ambil kemenangan. Hayya ala falah. Maka orang yang dengar dia kena jawab la haula wala quwwata illa billah. Tidak ada daya upaya aku nak pergi nak pergi salat ini kecuali dengan pertolongan Allah. Betul ke tidak? Kalau Tuhan tak tolong, Tuhan tak tolong. Sampai tak sampai masjid, tak sampai. Hari ini tengok Migropo satu-satu masjid. Berapa kilometer boleh dengar? Berapa kilo? Dua kilometer dengar? Dengar. Orang duduk di masjid kunci sini dengar. Tiga kilometer dengar. Tapi. Hok dengar tu. Nyawak badak sumbu belakang. Kenal badak. Eh, badak ni nanti apa nama? Ni? Badak Hok tuli tu. Badak kau apa tuli ni? Eh, badak tuli. Dengar. Tapi tuli. Tak dengar. Tak mari masjid. Kalau nak kira dengan suara mikrofon yang ada ni, penuh masjid penuh madrasah penuh surau ini dak yang adanya berapa orang itulah si amal pun hatulah juga menjadi tuli bobo ni tak dengar azan ha. ini bahaya sepatutnya kerana itulah kita kena jawab la haula wala quwata illa billah tidak ada daya dan upaya kita kecuali dengan pertolongan Allah orang yang boleh mari ke masjid ni orang yang telah mendapat pertolongan Allah alhamdulillah kata tuan-tuan Orang ada sampah masjid ni kita kata Alhamdulillah hmm. Sudah kita kata Sudah kita azan La ilaha illallah Kita pun jawab Jawab tak jawab La ilaha illallah Kemudian Kata Nabi SAW Summa sallu alayya. Lepas pada tu Kamu kena selawat dekat atasku ha. Selawat tak selawat kita Lepas hajab, lepas azan, la ilaha illallah. Selawat ke ha, tak? Ah, tak apa kuat jawab. Ini masalah ni. Tertinggal satu sunnah di sini. Jarang tak ramai orang yang buat benda ni. Kena ingat. Bila kita jawab azan, la ilaha illallah, selawat dulu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Perlahan ya, tak payah duduk kuat-kuat lah. Tak payah duduk selawat dalam mikrofon. Kemudian, lepas kita selawat, kata Nabi, Fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alaihi wa asyra. Karena siapa dia selawat pada aku sekali, Allah Taala selawat padanya 10 kali. Ha. Summa sallallahu li al ha. Tanda. Kemudian mintalah dengan Allah Taala untuk aku al -wasilah. Apa dia wasilah itu? Yaitulah kuasa syafaat. Darjat al maqam al mahmud, darjat yang tertinggi dalam dalam akhirat di syurga. Ha. Nabi kata fa innaha manzilatun fil jannati kana dia tempat yang paling tinggi dalam syurga la tambaghi illa li abdin min ibadillah tidak layak siapa-siapa boleh terima jawatan ini kecuali orang seorang saja hamba Allah taala wa arju an akuna anahu aku harap akulah orang itu kata nabi sallallahu alaihi wasallam maka nabi kata apa faman sa'ala lil wasilah ta halat lahu syafaah siapa dia minta untuk aku al wasilah kuasa darjah yang tertinggi ini halat lahu syafaah orang itu berhak menerima syafaah nabi sallallahu ha, alaihi wasallam ah tanda di situ hadis ini hadis riwayat imam muslim ha, ingat ingat hadis hadaz ni boleh ingat tak ingat cerita azan ni Pelajar-pelajar huh? kita hak tua dengan hak muda ingat tak ingat? Kena ingat lah. Macam mana boleh tak ingat? Azan. Bila orang azan, dengar. Kecuali hayya ala salah, hayya ala falah. Kita kena jawab. La hawla wa la quwata illa billah. Orang yang tak mari tu. Sebab dia salah jawab azan. Dia jawab apa? Hayya ala salah rumah dia. Dia pun pakai fayas itu. Tak? Dia hayat salah juga. Bila sini dia kat rumah dia. Hayat salah. Dia pun hayat ala salah. Mana rumah aku? Tak pergi masjid dia. Aha, silap jawab. Jawab betul. Setelah jawab azan. Kita kena buat apa? Ha, berselawat ke atas Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Selepas selawat. Barulah kita baca doa. Allahumma rabbahazihid da'wati tamah. Wassalatil qa'imah Ati Muhammad wasilata Sampai ke akhir Nabi kata Man sa'alallah alil wasilata Hallatlahu syafa'ah Siapa dia minta untuk aku kuasa Al wasilah ni Derajat yang tertinggi Orang itu berhak menerima syafa'at aku pada ikhemat Nak tak nak kita? Ha, nah, kalau nak jawab Kalau tak nak Buah tengah hari azan Itu ya kalau kita tanya nak, semua jawab nak yang betulnya nak ke tak nak ha, terpulang kepada diri masing-masing kalau -masing. orang yang duk azan, kita duk buah tak jawab azan itu tanda saudara, saudari, tuan-tuan tidak nak, mudah ya ha, mulai hari ni, tanya iman kita aku nak ke tak nak kalau tak nak, ha, buahlah macam biasa orang yang duk azan, buah, tak jawab azan habis cerita ha. jadi satu lagi kena tambah selawat pada Nabi, lepas pada jawab azan sebelum doa jadi kita tertinggal banyak di sini. Kenapa? Sebab kita pergi ikut orang yang tak baca. Orang yang suka jawab azan ni siapa? Ha? Azan ni kalau dia azan, dia akan jawab. Tak miss. Siapa dia? Tukar bang. Muazzin. Siapa? Tuk Bila. Tuk Bila bukan kata lorak tak jawab juga. Hak tentu jawabnya dua. Tanda selet. Yang tak miss jawab azan ni kalau dia kalau dia bang siapa dia? Yang pertama radio, yang kedua TV. Betul tak? Ha, dua ni sah dia jawab. Oh sekali dengan terjemahan lagi. Allahumma rabbah hazi da'a ah, tamah. Terjemah pula tu. Dia pergi ke dak? Tak pergi lah muka dia radio. Ha, jadi kalau orang tak jawab azan, satu nyakit. Kalau jawab pula tak pergi, dia ni setara dengan radio dengan TV. Ha, jadi kita tanya, Ni, pelajar-pelajar ni balik rumah? Tanya ayah. Ayah jawab Azan. Jawab. Ayah nak jadi TV ke nak jadi orang? Ya, tu ku ana mu ni. Ha, nak jawab Azan tak pergi jadi TV lah kita. Hmm. hmm. Jadi itu sajalah perbincangan kita. Sama-sama kita berdoa kepada Allah Taala banyak-banyak, mudah-mudahan kita ini termasuk di kalangan orang yang mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam di mahsyar pada hari kiamat dan masuk dalam syurga insya-Allah. Jadi syarat mendapat syafaat Nabi iaitulah bukan banyak mengarut bercakap itu ini tak. Yang pertama sekali tauhid, yang kedua doa kepada Nabi, banyak selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ikut apa yang Nabi kita suruh buat. Meninggalkan apa yang Nabi kita larang. Inilah calon-calon orang-orang yang bakal mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Insyaallah kita akan sambung bincang kita dalam bab malaikat pula nanti. Dalam siri yang ke yang ke-10.